Faham kamu dengan rotan kisah Fani ke? Cikgu macam belacan, cikgu beli belacan. Boy! Cara itu di suatu dimensi yang lain. Cikgu gila, aku pun gila, ya gila. Lepas makan belacan, cikgu, aku jadi gila. Lepas makan belacan, cikgu, aku jadi belacan. Apa sal kau ni? Kau untuk biar ke? Aku makan belacan ni jadi gila.